Assalamualaikum, selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube Cikgu Suhaimi, Matematik bersama Cikgu Suhaimi. Sekolah rendah di sini bermula. Subscribe, like, komen dan share. Oh, okey. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikan anak-anak muridku, anak murid yang cemerlang dalam matematik, cemerlang dalam mata pelajaran, semua mata pelajaran. Jadi anak yang soleh dan soleha, berjaya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Okey, baik. Okey, tengok siapa ada lagi. Okey, selamat datang Cikgu Rohani. Cikgu Rohani sama dengan kita. Baik. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Rohani. Okey. Baik, kita sambung kita punya topikal. Okey, murid-murid eh. So, topikal malam ni, topik malam ni ialah tukar unit gram dan kilogram. Okey. So, hubungan antara gram dengan kilogram ni, murid-murid sepatutnya dah belajarlah tahun 4, tapi cikgu fahamlah tahun lepas tahun 4 macam-macam cerita kan. Jadi ringkasnya, apa hubungan antara gram dengan kilogram ni yang kita kena tahu? Dia tak sama macam panjang, dia ada satu je hubungan dia. Apa hubungan dia? Siapa boleh respon? 1 kilogram bersamaan 100 gram. Bersamaan dengan 100 gram. 100 gram? 1000 gram. 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Itu sahaja hubungan dia, okey? Jadi dia lebih mudahlah bila ni tanya kami murid cemerlang matematik tu kan. Banyak kan, darab 1000, darab 100, darab 10, bagi 1000, bagi 100, bagi 10. Bagi 10, bagi 100, bagi 1000. Jadi yang ini darab 1000 bagi 1000. Apa nak 1000 ke darab 1000 tu? Siapa yang nak bagi 1000? Okey, baik. Nanti kita tengok sama-sama. Okey, baik, kita terus eh. Boleh eh? Sedia murid? Fokus. Sedia. Alright. Baik, kita tengok contoh yang pertama. Okey. Contoh yang pertama ni tukarkan 1.8 kilogram kepada gram. Okey. So, berat pisang tu di situlah 1.8 kilogram. So, dia nak tukar kepada gram. Cikgu kat situ kan dia ada contoh. Ya, dalam buku ada contoh, tapi tak ada suara cikgu. Okey, so cikgu nak terangkan. Sebab apa? Teringat dulu cikgu Suhaimi belajar dekat sekolah menengah dulu. Dalam buku dah ada contoh dah, tapi kalau dengar suara cikgu tu jadi 2 kali ingat. Bila buat latihan tu 3 kali ingat. Itulah sebab tu cikgu nak terangkan supaya murid dapat dengar, so lebih jelas, lebih faham. Okey, baik. So hubungan dia apa? Kilogram gram. So kalau kilogram nak tukar kepada gram. Darab 1000. Dia darab dengan 1000. Okey, so kalau dia gram nak tukar kilogram, bahagi dengan 1000. Dia bahagi dengan 1000. Okey, so sekarang kita ni apa kepada apa ni? Kilogram darab 1000. Okey, baik, ada tadi siapa, Nur Khairin eh? Cuba Nur Khairin on camera, Nur Khairin. Some people video by Trisha line slow. Okay, ada yang line slow, kena offkan mic. Okay, sorry. Okay. Baik, ada tak video yang lag, yang lambat? Video dia lag, lambat. Sorry, cikgu putus-putus ke? Tadi bukan Nur Khairin. Tadi bukan Nur Khairin. Nur Khairin okay. Suara dia. Okay, tak apa. Nanti cikgu tengok lagi. Okay, so bila kg nak ke gram, darab 1000. Okay, so kita buatlah 1.8. Darab 1000. Cikgu, kenapa 1.8 tu cikgu dah tak tulis kg? Sebab di dalam kita dah darabkan dengan 1000 tu, maksudnya kita dah nak tukar unit. So darab 10, 100 ribu, 100 ribu sejuta, tak payah buat bentuk lazim. Kalau darab gerak ke mana? Ke depan. Lukis anak panah. Cikgu, kenapa cikgu suruh lukis anak panah? Sebab awak masih sekolah rendah. So dengan anak panah ni kita lebih waspada. Oh, mesti gerak ke depan. Okey, berapa kali nak gerak? 3 kali. Okey, Syed Aris angkat tangan, nak tanya apa-apa ke? Aris? Tertekan cikgu. Tertekan. Jangan tertekan Aris. Tenang aje. Jangan tertekan, okey? Dengan cikgu Syed Aris jangan stres. Relax aje.
Okey. Apa juga saya tertekan, bukan saya tertekan stres. Okey, lompat 1 2 3. Okey, titik perpuluhan telah berpindahlah. Pindah ke mana? Pindah ke benti yang anak panah tu. Yang lompang tu nak letak apa murid-murid? Sifa. Letakkan sifa 1 2. So sekarang jawapan dia dapat berapa? 1 8 sifa sifa. Titik perpuluhan kat belakang, dia perpuluhan sifa lah. So sebenarnya dia sama dengan 1800 gram. Nampak tak murid-murid proses ni? Nampak. Ah, okey. Baik eh. Semua so, murid-murid tahu macam mana nak tukarkan ni. Jelas contoh yang pertama? Jelas. Alright. Boleh cikgu teruskan lagi? Ada apa-apa nak tanya setakat ni? Tidak. Ah, kalau tak ada kita teruskan lagi eh. Okey, yang kedua. 2 3 4 kg nak tukarkan kepada gram. Macam mana nak buat ni? Tu berat tu. Cuba kita tengok tu. Cikgu suka nak tunjukkan di apa ni? Nanti cikgu copy. Nanti cikgu buat. Apa bacaan penimbang tu? Murid-murid kena tahu juga nak baca penimbang tu eh. Baguslah penimbang kita ni. Cikgu suka silibus yang baru ni, buku yang KSSS zaman awak ni. Lebih teratur, lebih tersusun eh. Walaupun dia compactkan lagi dia punya tajuk tapi cikgu Suhaimi suka. Baguslah. Bagusnya dari segi apa? Kemahirannya lengkap untuk awak pergi ke sekolah menengah. Nanti awak pergi sekolah menengah. Tujuan kita sekolah rendah ni, cikgu Suhaimi, cikgu Rohani, nak murid-murid mesti lengkap ke sekolah menengah. Awak pergi sekolah menengah tu dah berlari dah. Tak nak lagi baru nak membaca, nak berjalan lagi tak ada. Okey? Itu cikgu nak awak mesti dah mahir. Sorry cikgu tercopy. Okey, sorry salah copy pula. Okey, jap, yang ni cikgu delete. Okey, yang B ni eh. Okey, 2 3 per 4 kita nak tukar kepada gram. Kg kepada gram. So, operasinya apa? Darab 1000. Cikgu, dekat penimbang tu dia tunjuk dekat lepas 2, dia dah lepas 2 kilo kan? Jarum penimbang ada 1 je eh. Ingat eh, jarum penimbang ada 1. Dia dah lepas 2 tu, maksudnya dia dah lebih 2 kilo lah. Kemudian dia berhenti pada senggatan yang ketiga, betul? Betul tak? So, daripada 2 tu, senggatan 1, senggatan 2, senggatan 3. Dia berhenti pada senggatan 3, betul? Kenapa dia baca 2, 3 per 4? Sebab dalam daripada senggatan 2 nak pergi ke 3 tu sebelum jumpa senggatan 3 dia ada 4 senggatan. Okey. So maksudnya satu senggatan membawa nilai berapa? Membawa nilai berapa? 250 gram, 500 gram, 750 gram, 1000. Itu maksudnya kiraan dia. Okey, sebab tu dia baca 2 3 per 4. Nanti cikgu terangkanlah. Penting eh. Kalau awak ada IPSN memang cikgu sini akan terangkan betul-betul sungguh-sungguh ni. Penimbang ni. Ada penimbang yang 2 senggat, ada penimbang yang 5 senggat. Kalau 5 senggat senang. Satu senggat tu mewakili 200 gram. Ada 4, kalau dia 3 senggat macam ni, dia maksudnya ni 4 eh. 1 2 3 4 senggat ni. Okey. So dia satu senggat ni 250 gram. Macam gitulah. Nanti cikgu terangkanlah. Okey, yang penting sekarang ni kita fokus untuk tukar unit dulu. Cikgu Suhaimi kalau ngajar suka nol kita lebih-lebih. Okey. Kenapa cikgu Suhaimi memang jenis macam tu? Risau sangat nak murid-murid dia faham semua kalau boleh. Okey, baik. So kg ke gram? Gram. Darab 1000. Okey, so kita ambil nombor dia. 2 3 per 4 kg nak tukar kepada gram. So 2 3 per 4 darab 1000. Okey. Kita gunakan teknik darab tambah boleh? Boleh. So 1000 ni per dengan 1, siapa yang kena buat? Saya. Saya. 4 darab 2, 8, 8 tambah 11? 4 darab 2, 4 darab 2, 8, 8 tambah 3, 11. Okey, darab dengan 1000 per? 1. Per 1. So ada yang kita boleh pemudahkan tak murid-murid? Haris? Haris? Mana Haris? Ana Umaira, Putra, Umar ada. Okey. Ika ada. Cepat mana kita boleh permudahkan? Saya dah tahu 5. 4 dengan 1000. Okey, Ana 4 jadi berapa? 1. 4 jadi 1. 1000 jadi berapa Ana?
250. Ha, okey. Hana dah lama tak komen kat YouTube. Ha, kita ada komen patut dah tak ada dah. Ha, dah tak sempat dah. Ha, tak apa, nanti ada masa lapang murid-murid eh. Ha, tahun 5, ha, tahun 4 ramai yang tengok YouTube. Okey. Ha, buat ulang kaji tahniah tahun 4. Ha, sikit kesan pun ada tahniah. Okey, ha, nak muka cikgu pun Asyad eh, semua ramai yang komen. Ha. So, kalau buka YouTube cikgu Semi tu ada tengok mana-mana video pilihan awak tu, ha, jangan lupa komen bawah tu. Okey, nanti cikgu balas. Ha, berserta dengan doa insya-Allah. Okey, so 11 darab 250. Ha, so kena buat kat tepi lah. Okey, 250 darab 11. Okey, cikgu buatkan satu sifar dan satu darab 55, satu darab 22. Satu darab sifar-sifar, satu darab 55, satu darab 22. So kita tambahkan. Dapat berapa murid-murid? 2750. So satu darab satu? Satu. Ah, so 2/3/4 kilogram sama dengan berapa? 2750. Ah, jadi murid-murid, ah okey. So ah ni cikgu nak terangkan juga, okey. Ha, tak apalah. Nampak tak ni? Kita tengok sini cikgu bulatkan ni, nombor yang ni cikgu bulatkan sifar betul. Okey, kita tengok eh, daripada sifar ni berapa cikgu lompat ke satu ni eh? Okey, tengok eh. Okey, kejap cikgu tukar yang lebih halus. Okey. 1 2 3 4. Nampak tak? Nampak tak cikgu lompat 4 kali tu? Nampak tak? Nampak. Okey. So tu nombor 1 betul? Cikgu berhenti nombor 1 betul? Nampak. Betul. Ha, jadi daripada nombor sifar tu nak pergi ke satu berapa kali lompat? Berapa kali singkatan? 4. Ada 4 kali. Jadi sampai dekat nombor 1 tu 1 kilogram tu sama dengan 1000 gram, 1000 gram betul? Betul. Okey. Jadi 1000 gram tu cikgu bahagikan dengan 4. Ah, murid-murid tengok eh, 4 darab 2 lah. 4 darab 2 8. Okey, 10 tolak 8 2, turunkan sifar 4 darab 5 20. Sifar-sifar, turunkan sifar. So 4 darab sifar-sifar. So 1000 bagi 4 dapat berapa murid-murid? 250. 250. Jadi murid-murid, senggatan yang pertama ini bernilai 250 gram. Senggatan yang kedua akan jadi berapa? Ha. Senggatan yang kedua. Ha, senggatan yang kedua dia akan jadi 500 gram sebab dia bertambah 250. Jadi senggatan yang ketiga 750 gram. Jadi sekarang yang keempat dan nombor satu tu? 1000 gram. Murid-murid nampak tak sekarang? Jadi murid-murid, itu cara kita mencari nilai satu senggatan dalam bacaan penimbang. Jadi sekarang ni, cuba murid-murid tengok buah tembikai kita ni jarum dia berhenti dekat mana? Sini betul? Okey, cikgu gunakan warna biru cair, okey? Cikgu gunakan warna biru cair. Ha ni. Sini betul? Betul. Betul tak? Betul. Dia dah lepas nombor 2 kan? Dia dah lepas nombor 2 betul? Betul. Jadi dia dah tentu-tentu 2000 gram betul. Jadi okey, sekarang ni jarumnya berhenti dekat senggatan yang keberapa? Ketiga. Senggatan yang ketiga bernilai berapa? 750. Maka cikgu tambahkan dengan 750 gram. So dia jadi berapa? 2750 gram. Sama tak dengan yang kita tukar tadi? Sama tak yang kita tukar tadi? Sama. Jadi murid-murid, klik save benda ni dalam minda kita. Simpan sekarang. Scan dia, screenshot dia, simpan dalam minda kita. Oh, tadi saya gunakan cara kiraan. Darab tambah, darab dengan 1000 sebab nak tukar kilogram kepada gram. Oh, dapat 2750 gram. Saya faham cara tu. Kemudian Cikgu Saimi tunjukkan bagaimana cara baca penimbang. Sebelum baca penimbang, kita cari bacaan untuk satu senggatan. Daripada nombor sifar, berhenti dekat 1 kilogram, ada 4 kali lompat. Maka 1000 bagi 4 kali, dapat 250. Apa maksudnya 250 tu? 250 adalah bacaan untuk satu senggatan. Nampak murid-murid? Jadi senggatan kedua 500, senggatan ketiga 750, senggatan keempat akan jadi 1 kilo sama dengan 1000. Kemudian kita tengok bacaan untuk tembikai itu. Dia dah lepas 2 kg, maka kita dah tahu dia dah lepas 2 kg, maksudnya nilainya 2000 gram. Betul? Dan jarum penimbang itu berhenti pada senggatan yang ketiga.
Senggatan yang ketiga bernilai 750 gram. Bermaksud 2,000 gram tadi kita tambahkan dengan 750 gram. Maka dapat 2,750 gram. Jelas murid-murid? Jelas. Ada siapa-siapa nak tanya tak? Okey, sebelum kita pergi yang seterusnya, cikgu nak tanya, ada tak murid anak murid cikgu daripada Perlis tahun 5? Anak Puan Ita. Ada tak? Ada tak anak murid cikgu? Daripada Perlis tak ada eh? Okey, tak apa, mungkin dia belum join lagi. Okey, kita ada kawan baru eh daripada Perlis eh. Okey, tak apa. Mungkin malam ni dia tak sempat join. Alright, tak apa. Cikgu takut dia masuk, cikgu tak tegur dia eh. Cikgu tak kenal lagi. Moga SK Kesang pun cikgu kenal Umar, Hana. Okey. Tak ramai lagi cikgu kenal. Okey, daripada Kempas, daripada JB semua dah kenal lah. Okey, baik, boleh kita teruskan? Jelas yang ni? Jelas. Okey. Jelas. Alhamdulillah. Okey, kita tengok contoh yang ketiga. Oh, tepi tu ada burung hantu. Dia dah buat lukis macam kita tadi. Okey, kilogram ke gram, gram ke kilogram. Okey, so contoh yang ketiga yang seterusnya ni, ni dia. Cikgu buat. Okey, 3.07 kilogram. Dia nak tukar kepada apa ni? Kilogram. Oh, okey. Dia nak tukar kepada kilogram, tapi dia nak buat apa ni? Dalam bentuk apa ni? Pecahan. Ya, yeah, sorry. Terkejut, cikgu. Okey. Dennis Yusof ni daripada mana? Encik Kesang ke? Umar? Kawan awak eh, Dennis Yusof? Ya. Yeah. Okey, daripada Encik Kesang eh. Kalau ada murid daripada Perlis, tolong maklumkan cikgu eh. Kalau masuk. Okey. Baik, selamat datang Dennis Yusof. Okey. So, sorry cikgu nak copy yang dia tadi. Okey, dia nak suruh kita tukarkan dalam apa ni? Dia nak suruh kita tukar dalam pecahan. Pecahan. Ni dia. Okey, cikgu copykan tu. Murid-murid, tengok ni. Macam mana nombor perpuluhan nak tukar pecahan? Ini dia berkait dengan silibus tahun 3. Pecahan per 100. Kalau tahun 2 pecahan per 10. Kalau tahun 3 pecahan per 100. Ini berkait dengan topik tahun 3 tahun 2 awak. Cuba ingat balik tahun 3. Boleh ingat tak? Cikgu, ni dah saya dah tahun 5, cikgu dah 2 tahun tinggal tahun 3. Tak apa. Nanti cikgu terangkan mungkin dia akan datang balik ingat. Okey. So apa perkaitan dia? Okey, jom kita tengok. Baik, pertama sekali macam mana kita nak tukar kepada pecahan? Okey, apa sifat nombor bercampur? Sifat nombor bercampur, sifat nombor perpuluhan? Ingat lagi tak? Kita ada belajar sebelum ni kan? 3 tambah dengan sifat. Ingat lagi tak? Astaghfirullahalazim. Sifar pulang sifar 7, sorry. Ni sifar pulang sifar 7. Terima kasih Umar. Kita ada sebelum ni kita ada buat banyak kali kan yang ni kan? Okey. Baik. So bila kita dah tukar macam gini, okey. Bila kita dah tukar macam gini, okey, bila dah jadi macam gini, okey, 3 tu biarlah. 3 tu depanlah. Okey. 3 tu kat depan dah. So yang kita nak jadikan pecahan yang mana? Sifar 7. Baik murid-murid. Cuba murid-murid tengok ni. Berapa tempat perpuluhan dia? Oh, waalaikumsalam Adriana. Tak apa. Okey. 2 kali 2 TP. Maka kalau 2 TP dia sama dengan per berapa? Kalau 2 TP ni dia per dengan berapa? Kalau kita buat gerakan kan? 10 ke 100 atau 1000? Kalau 2 kali lompat ni. 100. 100. Jadi dia nilainya 7 per 100. Jadi murid-murid sebenarnya 7 per 100 ni nilai dia sifar perpuluhan sifar 7. Okey? Jadi kita tukarkan kepada pecahan. Okey, baik. Nampak murid-murid? Nampak. Boleh? Nampak. Boleh. Okey. So, berapa jawapan dia? Mana cikgu punya tadi? Okey, ni dia. Sorry. Ni. So, jawapannya apa? 37 per 100. Okey. Boleh tak kita permudahkan?
Boleh. Boleh tak kita pemudahkan? Tak boleh. Kalau boleh. Paling dekat boleh ke? Kalau paling dekat pun 98. Tapi yang kau pukul. Oh, siapa tu? Boleh pemudahkan tak? Tak tahu, tapi paling dekat pun 98. 98 apa tu? 98. 98. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 75, 54, 91, 98. Okey, baik eh? Boleh eh? So pecahan dia 3? 3, 7 per 100 kilogram. Okey, boleh. Sorry cikgu lag. Suara cikgu putus-putus ke? Tak. Cikgu macam suara awak lambat sampai eh. Okey, tak tahulah dekat sini macam macam berangin, macam nak hujan eh. Okey, boleh. So 3 boleh. Alright. So dia jadi macam mana? 3 7 per 100 lah. Okey, boleh? Boleh. 3 7 per 100 ni sama dengan 3.07 kilogram. Boleh murid-murid? Dia tak boleh dipermudahkan lah. Dia tak boleh permudahkan. Okey, cuba tengok ni. Burung hantu ni. Cikgu nak ambil soalan burung hantu ni. Soalan burung hantu ni bagus. Okey, sedia? Okey, yang tadi ada nak tanya tak? Faham tak? Macam mana sifar pula sifar 7 jadi 7 per 100? Faham. Okey, 7 per 100. Itu silibus tahun 3 tau. Silibus tahun 3. Baik. So ni, burung hantu ni, cabar kita ni. Boleh tak awak semua, 2, 1 5 ni, adakah dia bersamaan dengan 2,200? Maksudnya dia kata 2, 1 5 kg, adakah sama dengan 2,200 gram? Dia tanya kita. So sekarang kita kena buktikan lah. Okey, 2, 1 5 kg, nak tukar gram. KG nak tukar gram. Darab dengan 1,000. Okey, jom kita buat sama-sama. Murid-murid, jom kita buat sama-sama. Boleh? Boleh. Cikgu macam nak ajak awak guna whiteboard, whiteboard.fi. Tapi itulah cikgu duk fikir-fikir. Kalau awak ada pen macam cikgu ni, seronok. Macam gini lah. Pen ni. Siapa ada pen macam gini? Mana je kita orang ada. Itulah. Kalau pen ni ada, awak nak buat jalan kira dekat. Kalau ada? Awak ada touch pen ni? Ada. Siapa ada tu? Nur apa tu? Hana. Nur Hana ada. Okey. Isteri cikgu punya. Dia baru beli. RM10 ke berapa ringgit? RM10 kot. Tapi itulah. Kalau ada pen ni, kalau cikgu bagi whiteboard.fee tu best awak buat. Okey. RM10 kat Shopee. Cikgu pun terkejut. Dia boleh guna tulis atas handphone. Okey, tak apalah. Cikgu saya tak nampak. Ni dia. Ni dia. Okey, ni. Tapi cikgu tak pastilah semua handphone boleh ke tak. Sebab tu cikgu tak nak guna. Sebab apa? Nanti ada yang boleh guna, ada yang tak boleh guna. Tapi itulah kalau awak boleh gunakan whiteboard fee tu, awak boleh tulis jawapan awak, cikgu boleh tengok jalan kerja awak seorang-seorang nanti. Okey, tapi tak apa. Cikgu tak nak paksa, okey? Cikgu faham, okey? Masing-masing ada keadaan masing-masing, okey? Tak apalah. Okey, ni cikgu yakin, cikgu percaya murid-murid yang masuk malam ni betul cikgu Rani eh? Murid-murid yang masuk malam ni, murid-murid yang terpilih. Murid-murid yang Allah gerakkan hati dia. Murid-murid yang cikgu percaya. Kalau cikgu kata dia buat mesti buat. Okey, kalau cikgu kata dia kira mesti kira. Okey, jom kita buat sama-sama. Boleh tak? Boleh. Boleh. Okey, so 2, 1, 5. Langkah pertama kita buat apa? Darab tambah. Okey. 2, 1, 5 darab 1,000. So kita darab tambah. Darab tambah 1,000 per 1. 1. Okey, 5 darab 2. 10 tambah 1. 11. Okey, 1,000 per 1. Okey. Tahun 5, 5 darab 1, 5. 5 darab berapa 1,000? 200. 5 darab 200. 2,000 pula. 5 darab 200. Okey, 11. 200 darab 11. Tolong cikgu kirakan sekarang. 200 darab 11. 2,200. 1 darab 1? 1. Jadi 2,200 gram. Maka kita dapat. Jadi kita dah jawab belum soalan burung hantu ni?
Dah. Sama jawapan dia. Ya, Encik Burung Hantu. Ya, Encik Burung Hantu. Betul. Sama. Okey, kita dah jawab kat situ. Okey, puas hati Burung Hantu. Alright. Boleh kita teruskan lagi? Boleh. Boleh. Adriana. Oh, Adriana. Mana Adriana daripada Serum 5? Adriana? Dengar tak suara cikgu? Okey, Adriana. Awak gunakan message. Awak tulis message, Adriana. Awak tak payah onkan mic. Bukan cikgu Semi tak bagi awak respon. Awak cakap suara awak putus-putus. Tak boleh nak dengar pun. Jadi awak respon guna message. Okey, Adriana? Kena type-type message lah. Macam anak murid cikgu dikempas ada seorang tu. Dia punya kawasan coverage internet dia seluar. Jadi cikgu cakap, murid tu tahun 2. Cikgu cakap, jangan onkan mic. Awak cakap cikgu tak dengar pun. Tapi dia nak respon. Sudahnya dia merajuk dengan cikgu. Dia cakap apa? Cikgu tak bagi saya onkan mic, Umi. Cikgu tak bagi saya belajar. Dia cakap dengan mak dia macam itu. Bukan macam itu, cikgu cakap, dia cakap pun cikgu tak dengar. Macam Adriana ni, Adriana nak respon, putus-putus suaranya. Jadi cikgu cakap kat Umi dia, Umi tolong bantu Amar ni. Nama dia Amar. Gunakan message tu. Gunakan type message, okey? Tapi lambat sikit lah Adriana. Adriana dengar suara cikgu okey tak? Putus-putus tak? Adriana? Cikgu risau sangat kalau murid yang betul-betul nak belajar ni, cikgu suka, tapi itulah kesian kat situ. Dan internet ni kita tak luar kuasa kita kan. Kita tak boleh nak kawal internet kan. Kadang internet okey, kadang internet tak okey kan. Okey, tak apa, harap-harap Adriana dapat dengar lah. Okey Adriana, tak apa, kita belajar. Okey, kalau tak dengar putus, dah terkeluar dah Adriana dah. Harap-harap dia dengar lah apa cikgu cakap tu. Okey. Apa, nanti Adriana, kalau tengok video ni dekat YouTube, harap Adriana dapat belajar lah, gunakan YouTube. Okey, baik, yang lain-lain kita boleh teruskan tak? Boleh. Okey, contoh yang ketiga. Okey. Boleh. Haris pun layan internet, putus-putus Haris ? Cikgu. Haris? Terus. Ya, cikgu. Itulah kejap keluar masuk, keluar masuk. Ni Kak Fiza tingkatan 1 pun dah keluar masuk hari ni. Kita ada kakak tahun tingkatan 1 yang join kita ni. Nampak tak kakak tingkatan 1 pun join nak belajar dengan kita. Sedangkan dia dah tingkatan 1. Patricia pun dah terkeluar dah. Ni belas room 5 lain internet malam ni mesti tak okey ni Haris kan? Okey, baik. Tukarkan 6,900 gram kepada kilogram. Apa dia punya? Gram ke kilogram? Bahagi dengan 1,000. Bahagi 1,000. Okey, kita tuliskan balik nombor dia. 6,900 bahagi 1,000. Okey, so bahagi 1,000 gerak ke mana Syamil Akif? Alah Syamil Akif, baru tanya dah terkeluar juga dah. Syamil Akif daripada Kempas. Kempas pun lain tak okey. Ya, gerak ke belakang. So kita lukiskan anak panah. Tujuan dia apa supaya kita ingat dia mesti gerak ke belakang. Berapa kali nak gerak? 3 kali. Nombor ni tak ada... Sangkut-sangkut. Itulah lain internet cikgu. Tak okey ni. Kat kawasan rumah cikgu ni pun lain internet tak okey. Jadi, nombor kita tak ada titik perpuluhan. Titik perpuluhan berada di mana? Hana, Umar, Putri, Ain? Di belakang. Siapa yang nak kena buat? Saya kena buat. Okey. So, gerak 3 kali. 1, 2, 3. Berada di kat belakang. So, sekarang nombor kita jadi apa? 6.9 sifar-sifar kilogram. So sebenarnya kita boleh tulis macam mana? 6.9 kilogram. Okey, jelas murid-murid? Jelas. Okey, yang ni lebih mudah betul? Betul. Okey, jom kita tengok lagi. Okey, boleh tak kita tengok lagi? Boleh. Okey, jom. Okey, yang seterusnya. Contoh yang seterusnya. Okey, tukarkan 5 kilogram 800 gram kepada kilogram. Okey, so maksudnya apa dia nak buat ni? Murid-murid, 5 kilogram sama dengan berapa gram? 5,000 gram. 5,000 tambah 800 gram? 5,800. Jadi kita boleh tukar terus 5,800 gram. So, gram nak tukar kilogram. Bahagi 1,000. So kita tulis balik 5,800 bahagi 1,000. Bahagi gerak ke mana?
Nak gerak ke belakang, berapa kali nak gerak, nombor tak ada titik perpuluhan, dekat mana, di belakang, siapa kena buat, saya kena buat. Lompat 3 kali, 1, 2, 3. So kita dapat berapa? 5.8 kg. Boleh nampak murid-murid? Boleh. Okey, baik. Alright. Okey, cikgu tengok nama-nama je ni eh. Ha, kalau ada murid daripada Perlis, kenalkan diri eh. Cikgu nak tahu. Boleh dua orang ada. Okey, baik. Boleh kita teruskan? Boleh. Tapi ada burung hantu ah. Burung hantu ada tanya kita soalan. Jom kita cabar burung hantu ni nak. Boleh tak? Boleh tak? Okey, dia kata apa ni burung hantu? 5.8 ni dia suruh tukar apa? Hey, burung hantu ni saja betul lah. Jom kita lawan dengan dia. Boleh Umar? Jom kita lawan. Burung hantu ni saja je ni. Okey, dia kata apa? 5.8 kg tadi ni dia suruh tukar dalam apa? Pecahan. Dia suruh tukar dalam pecahan. Okey, depan dia, kemudian per. Okey. Okey, kemudian bawah ada lagi satu lah. Okey, unit dia apa? KG lah eh. KG. Okey. Yang mana kita dah tahu dah? Sebelum kita tahu kita kena tukar dululah. Kita kena tukar dululah, betul tak? Betul. Kita kena tukar. So 5.8. Dia sama dengan berapa? 5 tambah sifar 0.8. Betul. 5 ni dah tahu duduk mana dah ni? 5 duduk mana? Bulan. Okey. Sifar 0.8. Okey, silibus tahun 2. Sifar 0.8 dalam perpuluhan dalam pecahan jadi berapa? Berapa kali dia lompat ke belakang ni? Satu TP. Satu tempat apa? Maka? 8 per 10. Okey, sebelum kita nak masukkan ke dalam kotak ni 8 per 10, adakah dia dah, dia dah pemudah? Boleh lagi? Boleh. Sifir? 2. Sifir 2. 2 darab berapa 8? 4. 2 darab berapa 10? 5. Jadi 5.8 kg ni sama dengan berapa dalam pecahan? 4 per 5 kg. Ha, dah settle burung hantu. Zoom. Bye. Habis. Ha, bye burung hantu. Ha. Bye. Aja nak suruh kita. Ha, okey. Boleh faham murid? Boleh cikgu. Okey, terbaik. Okey. Boleh cikgu. Boleh cik. Dah habis dah. Okey, jelas murid-murid? Baik. Dah habis dah. Okey. Dah. Okey, cukuplah kelas kita malam ni tu. Okey, nanti kita buat kelas lagi, okey? Kelas yang seterusnya nanti kita buat tambah unit jisim. Boleh? Boleh. Okey. So murid-murid, okey, untuk murid sekolah cikgu, SK Belemang, buku MT 3. MT3. Okey, soalan 1. Dah sedia belum? Dah. Nak tu yang susah-susah. Bola, dadu, emak. Lepas tu nombor 3 lah. Nombor 3 ayam, bola. 500 soalan. Cukup tak 500 soalan? Cukup. Okey, ini untuk murid sekolah cikgu SK Belemang eh. Muhammad ni nama Muhammad apa ni? Muhammad Syami. Oh, Muhammad Syami. Okey, terima kasih Muhammad Syami. Muhammad Syami. Dah lama tak buka YouTube cikgu, dah lama tak komen. Cikgu dah subscribe dah YouTube awak dah. Cikgu dah komen, tak boleh nak komen, awak turn off. Ada yang boleh cikgu komen. Happy birthday anyway, happy birthday to you, okay? Okay, jangan lupa ulang kaji dekat YouTube Cikgu Sammy ya, dan tulis komen, okay? Okay. Sammy, lama cikgu tak baca, hari tu banyak awak komen. Terima kasih komen dekat YouTube Cikgu Sammy. Okay. Okay, baik, itu saja kelas kita malam. Okay, sebelum tu ada apa-apa nak tanya tak?
Tak ada. Okey, kalau tak ada, okey kita tak ulang ada. Balik rumusan dia. Kg ke kilogram. Gram ke kilogram. Ada. Bahagi 1000. Ah, kalau nak tukar dalam pecahan, kalau 1 TP dia per berapa? Per dengan 10. Kalau dia 2 TP? Kalau dia boleh permudahkan, kena permudahkan. Kalau dia tak boleh permudahkan, terus jawapan dia. Jelas murid-murid? Jelas. Okay, alhamdulillah. Itu saja. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Terima kasih Guru Hani. Terima kasih. Okay, bye semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa dia?